Il va te faire guider. Sama.
kelas 10. Pindahkan. Iya.
1-19. Kasih aja kasih. Ayo,
3, 6. Empat, enam. Lima, enam. Tujuh, lima. Enam, tujuh.
12 sama. Ayo satu sama kan.
23-21. Ayo sama Saril. 23-23. Habiskan, jangan dikasih-kasih. Banyak paketnya. Iya.
Eh, Adi, Adi. Adi, salam, salam. Oi, SMA, salam, salam. 68. Sama.
16-15. Sama. Habiskan, habiskan. Jangan dikasih-kasih. Malam-malam ada lampu. Jangan takut. Ayo, 19, ayo. 18. Sama. 22. Ayo Saril, Saril. Pak Mus, Pak Mus. Salam, salam. Yeah. 21, 22. Sama. 23 sama. Sama. 24, 23.
25, 23,